kita akan melihat pertarungan di antara budak-budak Babinya. bocah. Jom, jom, jom. Kita tengok pertarungan dengan skin legend Leslie yang boleh tayang-tayang sekarang ni. Boleh buat sesuka hati. Oh, gula reaction abang dorang abang. Ui, abang samosa aku hangus. Memang mati samosa semua lag. Timpal padu. Baik do. Tak apa, kita lawan je samosa. Miau balik Perak, Mak Hang rindu je call saya. Lempang ke. Aris Putra, kalau nak tahu, saya adalah orang yang paling terkuti samosa. Serius lah cok. Samosa tak takut pun. Hantu pun tak takut. Dia gigit hantu tu. Tak, benda tak takut. Sakit. Nah, pecah kepala dia. Pecah kepala dia, pecah kepala dia, pecah kepala dia. Hahaha. Dia kata pecah kepala dia. Meletup. Ni Paisi pakai Leslie yang tunjuk betul-betul. Pecah kepala dia, pecah, pecah. Tapi IT dah PM pakcik, tapi ha, pakcik dia tak jawab. Miau bapa Hang Mai KL mau ambil Hang. Jangan bapak. Ampunkan adik bapak. Ya Allah, Saber ni ikut punya pergi mana-mana. Pergilah jaga. Astaghfirullahaladzim, Saber ni sekarang. Janganlah. Astaghfirullahaladzim, Saber. Oh, jangan ikut. Baru eh. Bagilah orang nafam sorang-sorang. Dia nak follow. Oh, Miau. Ni Haziq tu lah, Miau. Yang Haziq, Haziq Saber. Kan dia kata ikut-ikut. Adik. Kena subscribe group boleh ke? Tak, korang korang kalau nak join group dia nak damai, Miao damai, Miao korang dah berdamai. Boleh lah follow, like and share. Dan masuk group ID kat Saber atas. Saber ni mana Miao pergi dia nak ikut asal Saber. Oh tolonglah jangan kacau. Haziq sayang abang Miao. Oh dah faham ni. Dah kacau Miao. Hai Saber, Saber. Jangan ikut, jangan ikut. Dia pergi ikut lagi. Astaga. Janganlah ikut Sebor. Oh Sebor, jangan ikut aku, tolong. Hai. Bagilah Miao hidup tenang. Miao miao. Ini kan ni kan ni kan ni. Ni kan ni. Pecah kepala dia. Ah, acut. Miao tak bersalah, bukan Miao. Eh. Boleh kill Miao? Kurang ajar. Enggak ada. Enggak ada apa itu ni? Akhlak. Oh, free kill dari Chow mendapat 2 mata. Okey, tengok. Tembakan dari Sili mendapat 8 mata nanti. Jom kasi, jom. Pecah kepala, pecah, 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 pecah. Accurate. Dengar Miao tak nampak. Sedang.
Epic tu kuat. Ya, ni live ke record live. Ni live, coy. Mana kita main record-record live? Acut, dari acut. Kita aku lagi. Oh, tak nampak. Oh, Chow dia berlagak tak? Miau-miau bagi lah. Eh, tengok, percayalah. Percayalah, miau bagi balik kat Chow. Sorry, abang saya biasa ilempang kan hari ni. Hai, hai, Ari Hazimi. Ari Hazimi, apa khabar? Marilah, mana kita sok-sok jago. Pecah kepala dia, tengok betul semua kata. Semua kalau dah geram, tengok player Leslie sebenar. Geram, memang dah geram ni, tengok aja-aja. Nah, ni orang tu pecah kepala ni, tengoklah. Asal yang table spot pergi masuk. Gif-gif-gif lah dia. Weh, siapa-siapa tolonglah. Saber, woi. Mana skill satu, Saber? Skill satu mana? Ya, skill satu dulu baru ulti. Alah, Saber. Daripada tadi, daripada tadi. Saber, woi. Saber. Okeylah. Gunalah wifi saya nanti dulu. Ih, live sekarang. Ha. Lempang je lagi. Mereka lesi guna korang tengok sekejap. Kau takkan sisi kan skin legend lesi ni. Kecil Mia. Oh, mati. Mati tau dengan Mia. Enggak ada obat Mia ni. Alah, jadi kucing pula. Asal tidak mati dah tadi. Tapi hasilnya macam mana ni. Apa ni tak hari tu? Ni kita cerita. Klasik ke custom? Nak main jom lah, boleh main. Ya, wah, Saber ni. Saber ni akan di-ban ni selepas ni. Ding-ding-ding-ding-ding. Tunggulah, meong, korang boleh tengok Leslie tersakiti lepas barang siap. Saber tolonglah jangan kacau, belahlah tempat lain. Pecah, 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 pecah.
Pecah kepala, pecah kepala. Pecah kepala, pecah, pecah. Selamat malam Rohingya. Dunia sedang tidur lena. Pecah, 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 pecah. Nah, dengar email itu. Cakap kat Samusa. Custom lapu putus caw. Macam nak beruk tau dia. Miao, Ifan join kat Facebook tau. Tak boleh kat DC. Nanti DC yang bang marah nak. Yelah, masa bila Miao makan pula. Ada kena lipat dengan kaki size 8 nanti Ifan. Tak ada Ifan. Jom je lah. Ada juga orang tengok. Kau ni tengok-tengok Miao. Miao ni ada apa? Main pun tak adalah. Eh, bagaimana mana? Tapi cakap nak win tu dah terlampau biasa. Pam-pam kiri papa bum-bum. Papa bum-bum. Tengok table tu, apa yang tak ada. Sakit, sakitnya tu di sini di dalam hatiku. Sakit. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Easy we chop. Apa tapi gembira di mimpi. Diorang scam tengok muka Mio tak memakai. So assalamualaikum yang mana-mana tu. Inilah Miao menggantikan pakcik dan mendapat gold vocalist ni. Nampaknya. Miao hanya memulakan Miao dengan Samosa tadi. Tapi memulakan satu tim lah. Miao tu power tadi, serius. Dia boleh buat orang dengan Chow. Lapu-lapu Samosa lagi power dari saya. Waduh, waduh. Itulah dia. Hai, entah nak. Haa, kesian Chow enemy. Nak main lagi? Miao tak tahu ni nak main lagi tak? Nak main ke? Sorry team tadi. Alah tak apalah. Nampaknya Miao akan invite gold ataupun MVP, iaitu Samosa dan juga Brazy. Brazy, Brazy, Brazy. Where are you? Brazy. Si, makan. Ya. Beri. Inilah dia. Pertarungan yang agak sengit di sini. Lapu-lapu diorang tak boleh. Sorry. Oh, geram. Jangan geram-geram. Amungan itu berteka. Siapa dapat waktu pula? Aziz lah tadi. Itu pun KS punya punya. Okay,
capek. Mantap. Mana mata tu? Jangan nyala mana dia. IDKS miau bunyi. Walau macam semua dia gunakan cyclop amat pedih. Sekejap lagi nak main lagi lah, boleh Aziz. Jom. Mium pakai main pakai iPhone macam terasa keenakannya. Dan sharing bila dia main ni, Idris Farhan, jom main. Lepas ni masuk je dalam guru. Tadi tak ada orang nak main pun. Kawan baik. Kawan baik lah. Itulah tu. Tengok. Bang, bila nak main? Saya tunggu dari tahun lepas. Nanti kena palok. Dia miau tunggu daripada 8 tahun lepas. Hari ni baru dapat main. Relax je. Woi, relax, oi. Jadi mesti kita. Aje itu. Bebes kan korang. Sedap cok. Bang jangan scam, pasti baru je buat seri tahun lepas. Tak. 2 tahun lepas dah. Tak apa kalau ada yang nak masuk tu tekan cepat-cepat. Okey, ya betul. Siapa yang nak main? Betul. Terima kasih Hazi. Baik Hazi. I'll be on. Dia mati ni. Ui, kena 4-1 tau. Kan dia kaya? Dia ke grup? Ya, betul lah. Mantap Zik, sayang lah Zik. Kalau Aziz tak ada, Mio tak tahu lagi. Tony, no problem, kawan. Thank you, Aziz. Mantap, man. Kena tak? Si Miao kena? Tak apa. Asalkan Miao ada, Miao akan cuba yang terbaik. Korang jangan nangis.
Tak boleh buat apa. Nyawa cipu sangat. Weh, miau. Anak baca game. Kira Haziq ni dah macam adik abang miau ke? Iya, Haziq. Mantap, Haziq. Macam ni lah Zahid nak hidup. Menumpang dia. Tapi sakit tak keguran. Terus nak bagi keguran sebab dia suruh main lain lah. Yelah aku benda ke lah. Senang. Acut, Ite, acut. Nanti ajak Ifan sekali boleh cakap Aziz nak main sekali dengan Abang Miao, boleh tak? Masuk je ke bro, tenang. Tadi bukan ada orang masuk pun. Terkejut dia. Oh, mana dia? Tadi ada wan-wan ni hilang. Terkejut wan-wan dia, terkejut. Anjut, oh boy, anjut. Baru dia tahu betapa sakitnya Miao punya Gagura. Miao lebih sayang Aziz atau lebih sayang awet? Sayang awet lah, cok. Miao sayang semua. Zuzi, janganlah main-main. Simple kan memang? Yes, that's simple. Ciao, ciao. Kau tengok memang pakai kubura. Jangan nanti jangan pakai kubura lagi. Ni kau kita tengok dulu report tak. Saya pakai Fanny lagi. Pakai Fanny korang tahu Miao punya terbang macam mana. Opi cok Kagura Miao. Bukannya tak Opi, Opi rupanya. Ui Fanny relax. Fanny tak boleh relax cok. One ui. Apa masalah kamu, Wan-Wan? Meletup kepala abah dia. Miao, kamu pakai Fanny takut terbang sampai ke Pluto. Bukan sampai ke Pluto. Ke Pluto kan paling hujung. Hujung lagi. Sebab pasang. Gatel. Haziq nak team tadi, boleh tak Captain Miao? Masuk je ikut group. Miao pun invite je orang kat group tadi. Miao ingin bersikap adil.
Kita bete-bete punya bunyi. Wow, tak pernah biarlah wawan dia asalkan hidup orang tu bahagia. Mampus. WhatsApp supporter yang mana? WhatsApp supporter. Tengok dekat se. Kalau se Zaid nanti masuk ikut grup supporter hak. Dan supporter hak tu ada link grup WhatsApp. Masuk dalam tu. Eh, 50 tahun. Ya awal, terima kasih. Cucu sulung. Terima kasih 50 tahun. Mana mahu tu? Ya Allah, terima kasih. Terima kasih cucu sulung 50 tak. Enggak ada buat boy. Nah, bagi sikit. Akhirnya. Hai! Gila lah. Mantap. Mio sebagai handal menjadi seorang streamer kan? Mati yoi. Mio tak mati. Pakcik mana? Pakcik makan. Dah berapa pinggan Mio? Dia tambah Mio tak tahu. Bukan Mio, itu asyik tanya. Oh. Okey, maafkan saya. Saya insan yang lemah. Relax ni. Tak boleh relax. Makan dia, makan dia. Gigit kepala dia, gigit kepala dia Alice. Lagu real game. Miao, ada kacukan ke? Saja tanya. Kacukan dengan orang. Tak boleh lagi tahu. Yalah, Miao, ayah orang faham. Mak orang Kuala Kangtor. Eh, kalau sokong masih mati dong. Jom. Sabar teman-teman tu. Alah, tak kena. Jangan duduk jauh sangat. Tak boleh abaikan orang mana saja. Mesti dah siap adu menyertai yang aku masuk. Mia pakai freko, auto freko lepas ni. Hook kepala telinga dia. Mia biasanya hook telinga dia. Sebab biasa dia degil. Stoppable. Sakit-sakit punya keguran. Memang Haziq tembak dekat guru kan? Okey Haziq, boleh je. Tembak dekat guru kan Haziq?
Terkejut apa dia? Sakit lah. Kau dengan badan ni, kau dengan badan menakutkan. Mia akan cakap pakcik, auto menangis lah nak cakap guru tu. Itulah dia. Mia, ah, Mia dekat cakap pakcik menangis. Oh, tau dia memang standby kat belakang tu punya. Okey. Mia tertidur. Mia terpanci. Pakcik dah muda, ya Razik. Waduh. Mia mana pakcik gaming? Pakcik gaming dia tidur. Dua kali kena palok lah. Biasalah tu hidup. Hidup ni kalau korang tak kena palok, biasalah. Minat lah dia. Gelap. Minat pula dengan Mia punya gelap. Zulkan naik asyik. Jangan macam tu. Aduh, high lord. Tak apa. Main charger. Apa saya try masuk ID tu jadi Pinoy? Haa, ingat. Miao set Pinoy. Itu bukan ni. Itu ID group, bukannya personal. Main kasar lagi. Silap, dia pergi flicker ni terus. Ah, sakitnya damage Kagura Miao. Ya, itu dia, tapi terciduk pula. Oi. Okey, lepas ni tak ada mati dah. Dengar. Oh. Eh, tank pun tahu. Selamat tinggal kawanku. Beliau dulu baik orangnya. Dia sanggup korbankan tower dia. Tower dia, diri dia demi nak push tower. Sayang, Hylon. Mio dapat dia punya ni. Haa, gerak pula tengok. Laju je dia punya tu lah. Diorang semua dah target Mio dah ni. Okay, clear. Aduh. Aduh, kena pula dong. Eh, baik lah. Orang ganas tak. Aduh, janganlah mati. Baik. Boleh. Cepat. Ah, jangan. Oh, baiklah. Elis penyelamat, cok. Tangkut dah ni. Tadi cakap tadi mati dah.
Itulah dia. Kena pula. Aduh, hujur-hujur. Dia mati hujur-hujur. Waduh-waduh. Ini betul-betul tak ada mati dah. Kalau memang mati, keratlah kepala ni yang ni. Kejut dia ubi. Tahu. Holy game kedai tiap. Auto menangis. Auto menangis. Pakcik nada ke? Pakcik makan. Pakcik makan. Dia lapor katanya. Memang pun ikutkan je lah. Dah berapa kali pakcik tambah memang tak tahu dah. Tak boleh apa, sorry. Lama now mula. Selamat tinggal kawanku. Udahlah. Mereka tak larat dah nak main ni. Defeat. At least my goal ni. Mereka bukan jadi beban. Aduh. Waduh-waduh, si gauni dong. Hai. Brady bersama Dani dapat 3.0.